Salam jitra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini satu kejutan paling besar berkaitan dengan skandal pelombongan haram di RII di Sikda Skandal rasuah RII di Kedah Hari ini SPRM menahan pula seorang pegawai kanan kerajaan negeri Wah, ini memang kejutan paling besar Seorang pegawai kanan yang berkhidmat dengan kerajaan negeri ditahan reman tiga hari bagi membantu siasatan berhubung rasuah dan salah guna kuasa dalam pelombongan unsur nadir bumi RII di Kedah. Sumber Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berkata, suspek lelaki berusia 50 tahun itu berkenan ditahan kira-kira jam 8 malam semalam di pejabat SPRM Alusuta kerana disyaki meminta wang rasuah berjumlah kira-kira RM1 juta daripada seorang pemilik syarikat. Perintah reman bermula hari ini sehingga 26 Julai dikeluarkan Majistret Muhammad Zulhil Milatif selepas SPRM mengemukakan permohonan reman di Mahkamah Majistret Alor pagi tadi. Setakat ini, secara keseluruhannya, seramai empat suspek ditahan SPRM, termasuk seorang ketua pegawai eksekutif perbadanan Menteri Besar MBI, pengarah syarikat dan pembantu kepada pemilik syarikat bagi membantu siasatan. Sementara itu, pengarah kanan bahagian siasatan SPRM Putrajaya berkata, Datu, iaitu Datu Seri Hisamuddin Hashim ketika dihubungi berkata, beliau mengesahkan tangkapan itu dan memaklumkan siasatan dijalankan di bawah Seksyen 17 dan 23 Akta SPRM 2009. Saudara-saudara sekalian, saya secara pribadi, saya berpikir, saya berharap Skandal ini dapat diselesaikan dengan kadar yang lebih segera supaya semua orang yang bersalah, semua orang yang terlibat dalam skandal merugikan negeri dan negara ini dapat diheret ke muka pengadilan. Sebelum kita ke isu yang seterusnya, sila tinggalkan komen anda. Apa pendapat anda tentang isu kali ini? Skandal rasuah RII di Kedah, SPRM menahan seorang pegawai kanan kerajaan negeri. Jadi persoalannya sekarang ini ialah Selepas tangkapan demi tangkapan dan dikabarkan Selamai empat orang telah pun disiasat Berkaitan dengan um, uh, rasuah dan juga salah guna kuasa ini Dan menjadi persoalan kita ialah Bila agak-agaknya jerung paling besar akan dapat ditangkap Kerana seperti kata Anwar Ibrahim Rasuah Akan diperangi habis-habisan Sehingga ianya bermula daripada jerung besar Supaya jerung-jerung kecil Dapat dihapuskan sama rata Ikuti terus ulasan selepas ini Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini satu pendedahan paling unik Dan paling menyengat untuk Tun Mahadir Tun Mahadirlah yang paling kejam dengan pas Kini didukung pula Ah ha, itu pendedahan Anwar Ibrahim Datu Sri Anwar Ibrahim menyifatkan Tun Dr. Mahathir Muhammad kini adalah kumpulan terdesak Sehingga terpaksa membuat kemunculan di atas pentas Perikatan Nasional PN Saya tertarik dengan apa yang dinyatakan oleh Datu Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri kita ini Apabila beliau mengistiharkan, menggelar Tun Mahathir Muhammad sebagai kumpulan terdesak yang mahu terpaksa membuat kemunculan semula menjadi persoalan saya ialah apa sebenarnya yang Tun Mahathir mahu ini apa sebenarnya yang dia mahu dulu di uh, uh, Barisan Nasional dia berehat, sudah bersara muncul semula dalam Pakatan Harapan itu masih kita boleh faham dia nak tumbangkan um, kleptokrasi yang mana dia kata Najib dan akhirnya Najib dah masuk penjara sekarang pula dia keluar lagi dia keluar dan akhirnya tiba-tiba bersama pula dengan PAS yang selama ini beliau keji kan beliau kejam terhadap PAS Tun M paling kejam dengan PAS kata Anwar Ibrahim tapi yang menghairankan apa yang menyebabkan Mahadir benar-benar terdesak seperti yang dinyatakan oleh Anwar Ibrahim ini untuk Membuat kemunculan apa sebenarnya yang hadir nak kejar apa sebenarnya yang hadir nak pur oleh semula sehingga Anwar Ibrahim men men menggelar mereka ini sebagai kumpulan terdesak apa yang mendesak mereka sehingga mahu muncul semula dalam pentas politik ini Perdana Menteri mendakwa sebelum ini Dr Mahathir Muhammad adalah individu yang paling kejam terhadap PAS Sekolah Agama Rakyat dan mangsa dalam peristiwa Mamali namun kini didukung pemimpin parti terbabit. Bagaimanapun beliau berkata tindakan bekas perdana menteri itu tidak menjejaskan sokongan kepada pakatan harapan PH dan Barisan Nasional BN bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN bulan depan. Beliau adalah kumpulan terdesak dan tiada ruang lain untuk dia heret kata Anwar Ibrahim. Tun Dr Mahathir Mohamad orang yang paling kejam terhadap PAS. Sekolah agama rakyat mangsa mamali. Namun kini didukung. Tidak mengalah itu hak dia. Namun ia tidak menjejaskan sokongan kepada kami. Kata Anwar Ibrahim dalam sidang media selepas majlis uh, ramah mesra bersama warga Felda. Yang turut hadir ialah pengerusi Felda Datu Sri Ahmad Sabri Cek. Kelmarin, Dr. Mahathir membuat kemunculan pertama beliau di atas pentas Perikatan Nasional di Kelantan dengan menyampaikan ucapan di hadapan puluhan ribu penyokong parti itu. Bekas Perdana Menteri itu yang memakai kemeja putih dan turut menyarung jaket PAS berharap semua pengundi akan keluar menunaikan tanggungjawab masing-masing bagi memberi kemenangan kepada Perikatan Nasional Kelab. Naib Presiden PAS Datu Muhammad Amar Nik Abdullah pula dilaporkan berharap Keputusan Dr. Mahathir untuk memberi sokongan kepada Perikatan Nasional dapat membersihkan apa yang disifatkan sebagai kesilapan silam bekas Perdana Menteri itu. Muhammad Amar dipetik berkata setiap orang yang mempunyai sejarah tersendiri dan boleh diterima jika individu itu sudah berubah. Agak memalukan jugalah perkara-perkara seperti ini berlaku terutamanya kepada Tun Mahathir Muhammad sehingga beliau sanggup untuk kembali semula dan berkawan dengan musuh yang paling beliau kejami kata Anwar Ibrahim. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang pastinya menyakitkan hati untuk Azmin Ali dan juga membingungkan semua penyokong Parti Perikatan Nasional dan khususnya para pengikut Noh Omar di Selangor. Pertanyaan besar ialah adakah Noh Omar tak mahu Azmin jadi menteri Selangor? Menteri Besar Selangor, wah, ini pertanyaan besar yang pastinya perlu dijawab oleh Azmin Ali, Nuh Omar Muhyiddin Yassin. Siapa yang akan menjadi Menteri Besar di Selangor? Dan dengan pendedahan ini, maka ianya menjadi lebih pertanyaan besar, makin membuatkan kita tertanya, bukan mendapat jawaban, Nuh Omar. Uh, Uh, tak mahu Azmin Ali jadi Menteri Besar Selangor itu persoalan daripada Sabudin. Bekas pengerusi UMNO Selangor, Noh Omar, entah mimpi apa-apa. Tiba-tiba saja membangkitkan tentang kedudukan serta jawatan Menteri Besar daripada parti yang sudah ditinggalkannya iaitu UMNO. Kata beliau, jika UMNO tidak bersama dengan PH, Parti itu akan mendapat jumlah kerusi yang lebih besar dalam PRN akan datang ini. Kalau AMNO memilih bersama PN, parti itu sekurang-kurangnya akan beroleh 20 kerusi untuk mereka tandingi. Selebihnya barulah untuk PAS dan Bersatu. Kalau menang, confirm calon menteri besar daripada AMNO sebab ada 20 kerusi, kata beliau lagi. Tapi sedih sekali dengan bersama PH AMNO umpama melukut di tepi gantang kerana hanya dibenarkan atau diberikan 12 kerusi saja ujar beliau. Dengan bertanding 12 kerusi itu, Noh juga menyifatkan AMNO bukan lagi parti untuk orang-orang Melayu berteduh tetapi mendakwa sudah dibocorkan oleh Zahid Hamidi. Yang menjadi tanda tanya besar saya di dalam isu ini ialah sejauh mana pastinya Noh Omar terhadap pembahagian kerusi kalau amno masih bersama dengan bersatu kerana dalam parti bersatu semuanya ialah tentang um, komposisi kaum yang ada dalam parti bersatu parti bersatu juga ialah parti yang didominasi oleh orang Melayu yang berakar umbikan Melayu orientasinya orang Melayu jadi oleh sebab itu sejauh mana amno boleh mendapat kerusi 20 itu adakah bersatu akan memberikan ataupun lagi teruk lagi AMNU tak akan dapat 12 kerusi kalau bersama dengan parti bersatu. Kenapa parti bersatu tentulah akan berebut untuk mendapatkan kerusi yang majoritinya orang Melayu berbanding dengan pakatan harapan yang mana mereka um, lebih um, sistematik dan lebih baik di dalam pembahagian kerusi. Jadi persoalan dia, sejauh mana yakinnya Noh Umar kalau UMNO bersama Perikatan Nasional boleh dapat 20 kerusi? Saya tak yakin dan saya tak yakin langsung mereka akan dapat 20 kerusi. Bahkan 12 kerusi pun belum tentu diberikan oleh Perikatan Nasional kepada UMNO. Kalau UMNO bersama dengan Perikatan Nasional. Penjari persoalan sekarang ialah, eh eh eh... Noh Umar ni masih rindu dengan Amnu lagi ke? Dalam hal ini Noh Umar sepatutnya tidak lagi membangkitkan kemungkinan Amnu patut bersama dengan Perikatan Nasional kerana sejak keputusan PRU 15 lalu parti itu sudah pun membuat ketetapan untuk bersama dengan PH bagi membentuk kerajaan perpaduan sebagaimana perkara itu telah pun dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Tindakan Noh terus membangkitkan jika UMNO memilih bersama PN pada ketika itu tidak lebih hanya menggambarkan kerinduannya yang masih mendalam kepada UMNO walaupun sejak dipecat daripada parti itu beliau sudah memilih untuk memberi sokongan kepada Perikatan Nasional. Selain itu, dengan mengatakan UMNO akan mempor oleh jawatan Menteri Besar jika parti itu bersama Perikatan Nasional turut memberi gambaran penolakan dalam jiwa No sendiri terhadap calon menteri besar daripada Perikatan Nasional iaitu Azmin Ali. Meskipun tidak diumumkan secara rasmi, malah PN juga menetapkan tiada poster beli dalam PRN Selangor. Namun bukanlah rahsia lagi bahawa Azmin Ali merupakan calon pilihan sebagai menteri besar dalam blok pembangkang itu. Muhyiddin selaku pengerusi Perikatan Nasional dan Presiden Bersatu diberitakan Begitu kukuh dan tidak berganjak pendiriannya mahukan Azmin mengisi jawatan Menteri Besar jika gabungan itu beroleh kemenangan untuk itu, terlanjur sudah bersama PN, Noh tidak sepatutnya lagi memperlihatkan kecenderungan yang berterusan mahu kerusi Menteri Besar diisi oleh pemimpin lain atau menimbulkan persepsi UMNO boleh memperolehnya. Beliau seharusnya menyokong dan mendukung penuh Azmin Ali bukan menimbulkan gambaran atau persepsi lain yang hanya memperlihatkan golodak cetusan dalam jiwanya yang menolak dan tidak mahu pengerusi Perikatan Nasional itu, pengerusi Perikatan Nasional Selangor itu, yaitu Azmin Ali untuk menjadi Menteri Besar. Lebih daripada itu, memberi gambaran dengan bersama Perikatan Nasional dan kemudian bertanding 20 kerusi akan memberi jaminan AMNO dapat bakal mendapat jawatan menteri besar adalah tidak tepat sama sekali. Meski 20 kerusi mungkin ditandingi, boleh menangkah mereka ke 20 kerusi itu? Berapa ke kerusi yang mampu mereka menang? Mereka mungkin boleh bertanding 20 tapi belum tentu lebih menang lagi. Silap-silap sikit perikatan nasional bersatu akan bagi amno kerusi yang mana tidak selamat dan konfirm bunuh diri konfirm mati. Jadi di mana di mana letaknya kebenaran yang dikatakan oleh Noh Omar itu? Lupakah Noh Omar malah ketika beliau mengetuai Amnos Selangor sebelum ini pun berapa kerusi mampu dimenangi parti itu? Noh Omar patut kembali semula kepada isu patut kembali semula kepada sejarah perjuangan beliau bersama dengan Amnus sebelum ini. Berapa kerusi yang mereka telah menangi dalam PRU dalam PRN Selangor yang terakhir yang diketuai oleh Noh Omar sendiri. Kalau betul dia mampu menang 20 kerusi, maka dengan maksud itu mereka sudah jadi kerajaan di Selangor. Tapi tak menang 20 kerusi pun ha, apapun hati-hatilah Min hati-hatilah Azmin nampaknya seperti dalam selimut perikatan nasional ada musuh yang perlu diawasi juga Min Azmin Ali maksud di sini tanyalah Nuh Omar kenapa dia masih belum menjadi ahli bersatu atau PAS sehingga sekarang Ini persoalan yang perlu ditanya kepada Nuh Umar Kenapa dia masih belum menjadi ahli bersatu atau pas sehingga sekarang Adakah agenda tersembunyi? Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Bye bye Selamat petang salam sejahtera Terima kasih karena bersama dengan saya Din Nazilin Unity Channel Masih lagi bercerita tentang skandal RII Perlombongan RII haram yang berlaku di Sikdah Kali ini benar-benar memberikan kita pertanyaan besar. Timbul tanda tanya besar dalam kepala otak kita. Dua pribadi yang selama ini dicari-cari tak jumpa lagi. Persoalannya, kehilangan dua warga China itu kini jadi tanda tanya. Di mana mereka pergi dan siapa yang tahu mereka pergi. Kerana Dua ini akan menjadi saksi paling dikehendaki. Ikuti terus ulasan kali ini, Anda pasti terkejut dengan pendedahan dua warga China ini yang menjadi tanda tanya di dalam spekulasi, di dalam skandal RII melibatkan Perlembuan haram yang di, di telah pun didedahkan oleh SPRM baru-baru ini. Sebelum kita teruskan, bantu saya kembangkan channel ini dengan tekan butang subscribe, share video ini dan juga tinggalkan komen anda. Pendedahan kewujudan dua warga China yang dibawa masuk ke negara ini oleh Perbadanan Menteri Besar MBI Kedah untuk melakukan kerja mengorek unsur nadir bumi RII di Bukit Enggang Sik terus menjadi tanda tanya apabila tiada pihak mengetahui kedudukan mereka ketika ini. Menurut sumber, dua individu yang dikenali sebagai So Lai Fat dan Huang Zie dikatakan masuk ke negara ini bersama kumpulan pekerja warga China, Myanmar dan Nepal antara tahun 2021 hingga tahun lalu. Difahamkan, kumpulan pekerja terbabit mempunyai kepakaran dalam kerja menggali dan mengekstrak REE kerana pernah terbabit dalam aktiviti melombong bahan berkenan di China dan beberapa negara serantau seperti Myanmar dan Vietnam. Dua warga China itu adalah watak utama dalam kegiatan melombong REE di Kedah berbanding pekerja asing lain kerana mereka ada pengalaman luas dalam kegiatan menggali REE di negara asal. Selain pernah melombong REE di China mereka juga dikatakan terbabit dalam kegiatan sama di Myanmar beberapa tahun lalu sebelum dibawa ke Kedah oleh syarikat yang melakukan eksplorasi di Bukit Enggang. Bersama kumpulan pekerja mahir warga Myanmar dan Nepal yang lain, mereka memiliki kemahiran menggali dan mengekstrak RII dengan cepat, katanya ketika ditemui berita harian. Januari lalu, operasi khas Jabatan Perhutanan Negeri Kedah, JPNK serta Jabatan Mineral dan Geoscience menahan 52 lelaki warga tempatan dan asing kerana disyaki terbabit dalam aktiviti penerokaan REE secara haram di kawasan hutan simpan Bukit Enggang. Dalam operasi itu, JPNK turut menyita beberapa perlebatan dan jentera digunakan kumpulan terbabit dipercayai bagi melakukan kerja menggali serta mengekstrak bahan RII terbabit berikutan itu pada 13 April lalu, 40 individu termasuk 35 warga asing didakwa di Mahkamah Session Baling atas pertuduhan mencorob hutan simpan Bukit Enggang Sik Loy Fat dan Huang Ziyi bersama kumpulan individu itu didakwa atas kesalahan memasuki kawasan hutan tertutup iaitu Kompartmen 12 Hutan Simpan Bukit Enggang tanpa memiliki permit sah antara jam 9 malam pada 31 Januari lalu hingga jam 3 pagi 1 Februari lalu. Semua mereka kemudian dibebaskan dengan jaminan mahkamah. Sumber itu menambah Kegiatan melombong dan mengekstrak REE memerlukan pekerja, kumpulan pekerja mahir serta berpengalaman kerana bahan itu perlu diproses dalam tempoh masa tertentu bagi mendapatkan hasilnya. Katanya, tiada pekerja di dalam negara ini mempunyai kemahiran untuk bekerja di dalam aktiviti melombong REE kerana industri berkenaan belum pernah wujud secara sah di Malaysia setakat ini. Jika ikut kaedah melombong RII di China, Myanmar atau di Vietnam, tanah yang mengandungi RII akan dikorek dan terus diekstrak bagi mendapatkan hasil akhir di fasiliti yang dibina berdekatan tapak lombong. Bagaimanapun dalam kes di Kedah, tanah dikorek di Bukit Enggang terpaksa diekspor ke kilang terdekat berkemungkinan di Myanmar sebelum hasil akhir RII dihantar ke China. Jadi bagi memastikan tanah mengandungi bahan RII itu tidak rosak, proses berkenaan perlu dilakukan dengan cepat oleh kumpulan pekerja mahir di bawah seliaan dua warga China yang menjadi ketua terbabit. Berikutan itu, dua lelaki warga China terbabit dikatakan diambil MBI Kedah untuk bekerja di tapak melombong RII di Bukit Enggang. Namun difahamkan gaji mereka dibayar pihak syarikat yang mendapat lesen eksplorasi. Minggu lalu, Menteri Dalam Negeri Datu Sri Saifuddin Nasution Ismail mencabar Menteri Besar Kedah. Datu Sri Muhammad Sanusi Maknur mendedahkan profil dua lelaki warga China yang diambil bekerja di bawah MBI. Saifuddin turut mendedahkan mengikut rekod Jabatan Immigration, dua individu terbabit masuk ke negara ini di bawah PAS Lawatan Iktisas sebagai staf pengurusan profesional dengan MBI adalah majikan mereka. Berikutan itu, Muhammad Sanusi sebagai pengurusi MBI Kedah diminta menjelaskan status kedua-dua individu terbabit, berapa gaji, apa bidang tugas dan di mana mereka berada kini. Saifuddin juga mendedahkan 13 agensi kawal selia aktiviti perlombongan di negara ini pernah tidak memberi sebarang hmm. kelulusan kepada Kedah untuk melakukan aktiviti melombong RII di hutan simpang Bukit Enggang. Sebaliknya, beliau mendakwa Kerajaan Negeri di bawah pimpinan Muhammad Sanusi hanya memberikan kebenaran eksplorasi bawah enakmen mineral negeri kepada Syarikat Terbabit. Sebelum ini, Muhammad Sanusi menjelaskan pihaknya akan menghantar surat kepada Kementerian Dalam Negeri KDN untuk membawa pakar bagi tujuan penjelajahan dan penyediaan awal eksplorasi RII di Bukit Enggang. Katanya pihaknya mengeluarkan surat sokongan kepada KDN kerana ketika itu Malaysia dilanda pandemik COVID-19 menyebabkan tiada pergerakan keluar masuk dibenarkan di negara ini dan China. Bagaimanapun, beliau menegaskan segala keputusan meluluskan atau tidak kemasukan pakar terbabit dibuat di KDN, KDN tanpa campur tangan negeri yang hanya memberikan sokongan. Sementara itu, SPRM sudah Memanggil 12 saksi berhubung kes rasuah dan salah guna kuasa dalam isu kecurian unsur nadir bumi di Kedah. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki berkata, pihaknya juga menjangkakan akan ada lagi saksi dipanggil untuk dirakam percakapan termasuk Muhammad Sanusi. Rabu lalu, SPRM menahan pegawai kanan MBI Kedah bersama seorang pegarah, pengarah wanita sebuah syarikat bagi membantu siasatan kes kecurian RII membabitkan nilai rasuah berjumlah lebih RM13 juta. Itu dia saudara-saudara sekalian, persoalan besar. Kehilangan dua warga China kini jadi tanda tanya dan di mana mereka pergi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi, bye-bye.